여자 야쿠린. 아, 야샤스, 야샤스 유행. 아니, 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 cepatlah guys. Boleh tak kau bagi, tak kau bagi nama? Boleh tak kau bagi nama betul ah. ada benda setan ni? Boleh tak, boleh tak kau bagi apa? Nak baik kau tulis ni ni. Nampak benda ni ah. Apa nak aku tulis? Oh nak aku ni. Nak aku tulis dah eh ah ni. Nak apa? Ah, boleh tak? Boleh tak? Boleh tak bantu ada benda ni? Boleh tak? Boleh tak bantu benda ada ni? Boleh tak? Tak ada pun tak apa. Kau tak ada apa jadi? Ibadu kan? Jom. Setan. Kau dulu. Batas lah. Aku punya loss tinggi tau. Eh, kurang ke nyawa kau? Tak. Eh, kau nampak aku macam amat kat sini. Kat sini. Tak jalan, kau apa ni? Mana nak... Oh, ping aku, 900. Ah, wey! Nice. Dia pulet, haha. Jangan tegak ini. Kau ni tu mini city, bongok lah. Cium aku sikit. Kenapa kau buat? Kenapa? Tak start lagi dah berdarah semua. Eh, dah boleh keluar lah. Hello setan! Apa berdarah ni? Apa lah berdarah ni? Dia kena knife eh? Cium sikit. Dia makan knife eh? Setan! baik. Dia masuk kita tekan. Lagi seko. Kat mana? Kanan. Aku tak tahu. Dua dah mati. Ah, dua dah mati ah. Hello. Eh, tak ada. Oh, terbaik dia masuk. Kat kau je. Wei, hash. What the fuck? Ya. Hello kan? Siapa yang mati awal-awal tu ni lah jadi. Ah, Sas. Ai. Sas dengan Anaki, Sas dengan Anaki. Sas. Yeah. Aku dah tak tahu map dia macam ni gila. Aku tak explore. Kau tulis jelah. Wei. Oh. Tempat ni ke tadi? Jom masuk. Tak. Aku dah tahu tempat kat ni. Jom nak masuk. Hah? Ni. Ni ni, pandai aku. Boleh. Ni, chat. Yang ni. Aku dah tahu map tapi insya-Allah. Wei apa? Aduh. Kau dah jumpa dah tahu ah. Tak. Yes, 1000 FPS. Let's go. 1000 FPS. Ye tu. Aku 1000 FPS. Kan? Cuba aku tak dengar doang pun lipat eh. Step. Aku tak dengar pun. Oh. Adi. Aku pelik doh. Aku jap. Comel dah kau, sumpah comel. Comel gila kau. Tak jauh daripada kau lah. Hah? Kita sorok lah. Eh, sedia ni. Tekan apa? Ni, nampak ni. Ni, kau nampak tu kan? Hah? Nampak? Kalau kau nak belah. Hah? Lepas tu, tekan. Tekan lah huruf yang dia suruh tu. Tekan E. Okay.
Cakap lah. Lagu lah bro. Duh, tak kau. Itu lagu. Lagu eh, oh say say. Record tau kan? Kenapa tu? Bumi. Aku boleh FK apa? Eh, boleh tak? Map ni kecil je tu. Lepas tu buat dalam 4 minit. Aku cuba kau tekan. Aku cuba kau tekan ni. Tekan E. Oi, oi. Oi, oi, no, oi. Kau kau. Oi. Kenapa aku ikut kau? Aku ikut. Mati ke bang? Alah, oh ya, yeah, alah. Aduh, no buat SK. Kita lepak ni. Bungo, saya sumpah dah kalau kau guna EGP, GG dia. Aku tak dengar doang ah, tak dengar doang. Oh, kau orang jauh dua betul. Ya. Sebab aku ambil sebab. Macam ya, yeah, memang baik saya tahu. Thank you ah SK, thank you SK. Sumpah. Tak apa. Panik lepas. Ya, aku tak tahu apa. Aku just dia kong aku dah tahu easy spot. And this one baik dia. Comel tu. Easy aja. Ah, kau pendek aja. Kau pendek gila. Oh my god. Ui. Oh, sini. Oi gila. Sini sini. Kau apa dah lambat aku. Kau pun tak tahunya. Udah, dia orang pas dia orang kalau tahu ini kau tak tahu. Aku tak tahu. Tapi kau dah rasa sini dah tak kenapa. Aku FK lah. Dah aku chillin dulu lah. Aku tengok YouTube jap. Kau kau dah dekat betul. Ya, okay. Okay, aku. Nah, ide tu ki jatuh dalam. Oh, apa tak tahu. Mana groove music aku? Tak ada. What the f***? Asal aku punya resolution jadi kecil balik bang. Oh, I don't like this feeling. Kenapa? Kenapa? Aku tak tahu lah. Kenapa? Tak dekat je? Tak lah, tipu. Tak dengar apa-apa pun. Tak apa, dia orang tak tahu. Tak apa. Oh, bukan. Weh, lagu dia jahat lah. What the heck? Jom. Tak dapat jadi ke? Tak jumpa. Aku tak habis lagi. Aku rasa kat sini. Jadi aku cepat dari atas. Aku boleh tahu kena cari banyak my spot. Jawapan apa eh? Apa eh? Clue dia seorang imposter. What? Dia kan duduk dalam tahu-tahu. Oh ya. Aku sangkut. A few moments later. Azan, sini Azan. Ya. Yeah. Hey, macam mana benda-benda? Aku lupa nak tekan. Eh, dah jumpa. Oh. Hai, jadi. Eh, counter dah. Bunuh. Dah. Ah, counter eh. Tiga-tiga kat ini. Wabak. Kantai pula, member dah pula tadi. Tak boleh ni. Mantul je. Aku sambil tengah cari orang, sambil tengah cari jalan spot. Oh, aku dengar kat sini. Aku dengar. I hear that. Tengok sini. Weh. Mana ni? Dia bunyi. Oh, kat sini. Yang baling ke? Cet. Ah. Dia teleport. Tak keluar. Ha?
jauh. Dalam tu tadi, dalam tu. Baik aku suka buat teleport, sial lah. Kantor. Dah lah Azan, dah Azan, dah Azan. Aku tak buat lah, gila. Ya Allah. Mana? Oh, sini sini. Aku tak boleh sangat, kantor sangat. Cepat kantor. Korang ni cari tempat spot ke ni? Tak, tempat tadi, tempat tadi. Dekat tempat tadi. Macam kita tak tahu apa. Sini. Eh, dia takkan dapat ni. Ya, kita. Wait, what? Oh. Oh! Oh! Heh! Voi enemy! Rosbini! Rosbini! Oh! Ni nampak ni? Ah ni! Aku nampak ni spot pun! Kantai lah, apa yang nampak? Tak best! Tengok bila. Hello. Anjing. Ah, jumpa. Tak cantik ah. Sini lagi. Masuk admin, masuk admin. Ya. Syaz. Ya. Oh, Syaz. Sebab korang. Oh. Lah. Dah nampak tu. Dah nampak tu macam mana. Mana ada aku spek tu tadi Syaz. Dah cici dah menipu eh. Alah, dah luar lah. Ah, cici. Nanti suka kau. Kenapa? Dah. Cik. This one is lawa. Ni mana tau. Ya. Ni kena ni. Kat sini ke you. Baik, oh, kita balik ni untuk tahu lah kalau tempat kosong. Kita balik ni untuk tahu kalau tempat kosong. Ah tu Azad, Syaz dah balik tu. Bagi tua tu. Kita orang balik, lepas tu Syaz balik. Syaz balik banyak, banyak sikit. Oh, sini. Okey dah Syaz, berhenti. Ready Syaz, ready untuk dibunuh. Biasa. Oh shit. Dorang tambah sana weh. Aduh, pisang. Pisang tu. Banyak satu lagi. Tak payah aku letak. Come on, 1 minit lagi. Easy. Oi. Eh, tekan E dulu. Tu. Dia lari. Ni nak tekan E dia. Sebab dia gundang. Fuck lah. Syaz, balik satu lagi Syaz. Diorang tak nampak kau. Dia kau tak nampak. Relax. Dia sebab apa aku nak. Apa aku jumpa? Anaki. Aku terjumpa. Oh, boleh. Masa nak malas. Boleh cepat lah. Syaz dah bukan. Kayak gini dah. Menang je. Oh, easy win. Tak apa ni, kita bagi 3 minit je dah. 3 minit. Aku nampak Syaz lompat ni. Kau dah jumpa tak tahu lah. Kau diri, GG. Sumpah GG. Aku terjumpa tadi. Dia. Pada tempat, kita tengok tepi sikit lah.
Tak ada ni. Dah nampak. Dah nampak. Eh, hey, diamlah. Aduh, ya Allah. Aku tengah seram ni. Oi, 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 oi. Oi, apa tu? Aku sini. Tak boleh sah. Oi, oi, apa? Oi. Apa tu? Kanu. Oi. Kanu. Oi, ni cepat-cepat baru nampak. Eh, kita nak keluar ni. Ni saya jalan. Biasa, orang jauh duduk kat kita orang. Tengah pandang. Oh, eh, oh, Syaz kena suruh kat situ eh? Oh, aku nampak tadi Syaz kat mana? Oh, ni. Ah, mati. Alah, hati lagi. Betul lah. Syaz mati.